beli kedai ni ke apa? Boleh dia? Long kubur boleh buat long kubur tak sih? Apa panggil long tak? Kau tak? Lembut. Long kat kedai hati lah. Okey. Kedai ni. Baik. Dia akan ngecek 200 lebih. Lembut. Dia kali GS ni. Okey. Lembut lagi. Comel. Good. Okay, good. Bahan ni? Bahan ni? Itu telefon. Oh, aku buat. Kita kecek bawah ni. Biar dia. Masuk kare awak tu. Bahasa karen sikit tak? Lembut sikit. Tangi apa kare? Kan krep je gitang ni. Dia. Gerah ni kan. Tak apa. Okey. Ke halen ni. Okey. Up. Lembut lagi. Okey. Very nice. One very good. Nalar kau. Sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Lembut. Alright. Alhamdulillah. Okay, nice. Alhamdulillah. Sikit je bang. Apa buat? Good. Okay, perfect. Okay. Lembut. Bismillahirrahmanirrahim. Masya-Allah. Gerah je. Lembut kan? Okey. Aduh. Lembut sikit. Lembut. Jangan buat magic Abang Rizal. Relax je. Okay, good. Guys. Right. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Good. Cantik lah. Perfect. Relax. Yes. Masya-Allah. Alhamdulillah. Sikit lagi. Lembut. Okay, good. Ni. Ha. Oi. Sedap. Yo. Lembut bang, nak ambil bawah ni. Oi. Okay, baiklah. Oh, no problem bang. Based on this one. Alright, ni. Okay, good. Nice. Alright. Okay, baiklah. Wow. Lembut sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Good. Very good. Alhamdulillah.